performance untuk performance yang seterusnya. Yang seterusnya. Yang paling. Yang ke-9 ni, kumpulan dia nama Yapa Lagi Band. Yapa Lagi Band. Yapa lagi. Yapa lagi. Yapa lagi. Yapa lagi Band. Dia nak saya dengar lagu apa? Lagu Sumpah Pendekar. Macam lagu semangat kenegaraan je. Ni malam tak berapa nak negara sangat Azmi. Tapi bagus lah juga, ada pecah semangat. Okay, sekarang ni kita nak menjemput kumpulan Yapa Lagi Band untuk mempersembahkan lagu Sumpah Pendekar. Berikan tepukan yang gemuruh kepada Yapa Lagi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, sementara kawan-kawan saya betulkan tune ni apa. Jadi saya harap kalau boleh okey kita nak ada apa siapa asian. Saya harap kalau boleh asing ah lagi perempuan ah. Asing lagi perempuan. Dekat tu ni. Nampak jumpa-jumpa tengah ah. Boleh tak? Boleh. Kita nak diberkati sikit majlis kita ni. Ha. Okey, perkenalkan diri saya. Nama saya Rudy Hadi. Kalau boleh tolong AJK-AJK tolong asing lah lelaki perempuan kan. Kan, campur lah kan. Okey. Okey, jadi perkenalkan nama saya Rudy Hadi. Dan bass adalah Syazwan. Recorder adalah Akmal Bob Farid Nazrin dan Amirul. InsyaAllah kami akan bawa lagu Sumpah Pendekar. Bukan nasyid atau kasidah kan? Bukan nasyid atau kasidah. Tapi macam saya cakap tadi lah, kalau boleh asing lagi perempuan mudah-mudahan kan? Mudah-mudahan. Kalau kita berhibur juga, kita perlu ada syariah dia. Okey boleh tak? Boleh boleh. Jangan insyaAllah je. Inilah Bila air tak Testing. Woo! Baik abang. Okay, mempersembahkan Sumpah Pendekar. Bismillahirrahmanirrahim. Berpegang pancang main kepala masjid peluang rasa pada dunia ini, namun kita hanya hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Bunga-bunga berguguran, mana hilangnya harapan tercundang. Jika bangkitkan lagi, jika kita asyik mengalah daging saudara sendiri. Robohlah kota cita, cita kita. Maka kita lupa pada Sumpah Pendekar. Lupakan pada Sumpah Pendekar. Berpegang pada mati kepala. Berjanji takkan dua maruah, takkan bertinggal bersama. Itulah janji kita. Konon di satu masa kita dipandang tinggi, kini bergelimpang tubuh yang tumpas. Dilarang
orang hanyir di pembuangan najis dari keragusan sendiri. Janganlah kita lupa pada ikhlas pemuda. Sudahkah kita lupa para sumpah pendekar? Lupakan para sumpah pendekar, berpegang pantang main kepala, berjanji takkan dua manua, takkan bertikam sesama. Itulah janji kita. Sumpah pegang pantang dua maruah, lupakan pantang jua maruah. Lupakan pantang jua maruah, berpegang pantang main kepala, berjanji takkan bertikam sesama. Itulah janji kita.